hamzah wasal tu ada baris ke tidak? Tak ada baris, ya. Sepatutnya tidak boleh berbunyi sebab asasnya huruf mesti berbunyi setelah adanya baris. Jadi bila tidak boleh baca, ya, kaedah bahasa Arab, ya, apabila bermula dengan hamzah wasal ataupun alif lam di awal, bermakna kita akan mulakan dengan al, ya. Bacaan dia mesti dengan al. Tapi sini alif lam apa hukum di sini? Alif lam syam, alif lam syam siyah, ya. Maka kita akan baca ar rijal. Kenapa ambil ar baris atas hamzah wasal tu? Kerana dia adalah tergolong dalam kalimah yang mempunyai alif lam di awalnya, alif lam makrifah. Maka tuan-tuan jangan fikir-fikir yang lain. Kalau ada alif lam, maka hendaklah tuan-tuan baca dengan al sahaja. Ya. Sebab ada orang tanya juga, ustaz kalau macam ni nak baca macam mana? Kena baca irrijal ke? Ir. Sebab dia menggunakan kaedah hamzah wasal bila dimulakan, memulakan ayat tersebut. Ya. Macam contoh, islauhal yauma bima, ya, infiru. Dia ikut kaedah yang macam tu. Dia, kaedah tu betul, cuma penggunaannya tak tepat. Jadi tuan-tuan ambil kesimpulan, sekiranya ayat tersebut bermula dengan alif lam, maka kena baca al. Contoh alhamdulillah, hamzah wasal tu tak ada baris, tetapi apabila kita tengok dia adalah dalam kumpulan alif lam, alif lam makrifah ataupun alif lam, maka tuan-tuan baca saja dengan al. Okay, di sini tuan-tuan tengok ro ada sabdu, kita akan baca ar-rijal. Hukum di sini alif lam apa? Alif lam syam, alif lam syam siyah. Itu hukum tajwidnya, ya. Okey, jadi tuan-tuan kena ingat, ya, balik rumah kalau tuan-tuan sambung tadarus tuan-tuan, ya, bacaan Quran tuan-tuan, kalau jumpa di awal perkataan, ya, ardi macam ni, tuan-tuan baca saja dengan cara bacaan ar-rijal al, ya, al. Kalau di sini ra ada sabdu ar-rijal, dia termasuk dalam hukum alif lam syam syamsiah. Itu mengenai cara membaca perkataan ataupun ayat yang bermula dengan alif lam. Faham tuan-tuan, ya? Mudah je, saya ambil yang mudah-mudah je sebab hukum tajwid ni mudah je. Kalau kita ambil susah, nanti tuan-tuan rasa susah, ya. Dan saya ajar ataupun saya kongsi dengan tuan-tuan bukanlah bermakna tuan-tuan nak jadi pakar tajwid, tak sampai situlah, ya. Kalau tuan-tuan nak jadi pakar tajwid, tuan-tuan kena pergi mengaji dengan guru-guru yang ni lah, ya. Jadi saya cuba yang asas sahaja. Sesiapa yang, ya, yang tak pandai baca Quran ke, yang merangkak-rangkak ke, yang dah pandai ke, dia adalah cara yang mudah. Dan tuan-tuan perempuan pun boleh ajar cucu-cucu cara baca yang mudah, ya. Okay, itu kita masuk bab tahfiznya, kita menjaga bacaan. Okay. Boleh tuan-tuan, ya? InsyaAllah. Okay. Yang kedua pula, tahfiz ni kita menjaga dari sudut hafazan dia. Jeng-jeng-jeng. Tuan-tuan kena menghafal pula lepas ni. Boleh tak boleh? InsyaAllah, ya? Okay. 6 step yang kita dah bincang dahulu. Pertama, fokus. Jadi bila saya kata fokus, tuan-tuan kena fokus lah. Jangan ingat jangan ingat makan apa kat rumah lepas isyak ni. Jangan ingat, ya. Pertama, fokus tumpu untuk hafal. Yang kedua, buat apa? Yang kedua, angkat Quran. Nanti dulu. Yang kedua, angkat Quran. Yang ketiga, tumpu lihat pada ayat yang kita nak hafal. Okey, kita dah tahu muka surat ni, ayat yang ni kita nak hafal, baris yang ni kita nak hafal, ya. Yang keempat, kita melihat perkataan yang senang dahulu. Nanti saya tunjukkan macam mana, ya. Yang kelima, kita tengok perkataan yang payah, ya. Kemudian kita ulang beberapa kali, lihat betul-betul macam mana cara tulisannya dan sebagainya. Kemudian step yang keenam, kita gabung yang senang dan yang susah, ya. Okey, boleh faham, ya? Okey, praktikalnya insya-Allah saya nak dalam tempoh 2 minit tuan-tuan hafal satu baris. Boleh tak boleh? Kalau satu baris 2 minit tuan-tuan, ada 15 baris, 30 minit je tuan-tuan. Satu hari 30 minit hafal satu muka surat, 2 tahun habis. Jadi insya-Allah jemaah surah Ar-Rahmah insya-Allah hafiz Quran semua.
dan saya boleh pindah surau yang lain. Jadi tuan-tuan boleh ajar pula orang lain. Okey tuan-tuan ya, step yang pertama, okey, tarik nafas dulu. Tarik nafas, okey, hembus. Okey, tarik bagi tenang-tenang. Okey, hembus. Okey, tuan-tuan angkat Quran. Okey, angkat. Okey, angkat Quran ya. Kalau boleh bertentang dengan muka ni bagi tak ngantuk. Kalau bawah tu dia cepat ngantuk kan ya. Okey, bagi bertentang dengan muka. Okey, step yang kedua angkat. Kemudian step yang ketiga lihat ya mana yang kita nak hafal, baris yang pertama, baris yang pertama. Baris yang pertama. Tuan-tuan tengok baris pertama. Jangan tengok baris lain. Baris yang pertama. Okey, jeng-jeng tengok betul-betul ya. Okey. Tengok je dulu baris je, jangan tengok kalimah dia, jangan tengok perkataan dia. Okey. Bila tuan-tuan dah tengok, okey, baris satu, baris satu, baris pertama, baris pertama. Okey. Step yang keempat, lihat perkataan yang senang, yang senang. Jadi tuan-tuan tengok. Ya, sekali saya akan pandukan tuan-tuan dulu eh. Okey, tengok. Ar-rijalu, payah ni. Qawwamu, susah ni. Alan Nisa. Oh, Nisa. Ah, makcik sebelah rumah nama je Nisa contoh kan. Oh, Nisa. Alan Nisa, senang ke susah? Senang. Okey, senang. Alan Nisa dah hafal. Eh? Bima, eh? Bima pun senang. Alan Nisa ibima. Eh? Dah suku. Faddalallah. Faddalallah, susah ke senang? Tuan-tuan, senang ke susah tuan-tuan? Ah, tak dengar ni. Senang ke susah tuan-tuan? Oh, senang. Oh, senang. Saya susah tu. Ah, tuan-tuan senang. Ah, memang tuan-tuan hebat. Okey. Faddalallah. Oish. Bima faddalallah. Oish, senang. Okey. Alan nisa'i bima faddalallah. Okey. Ba'dahum. Ah, dia tak boleh berhenti situ lah. Ambil bawah sikit. Ba'dahum ala ba'd. Berhenti ala ba'd. Ba'dahum ala ba'd. Oi, payah. Ah, yang senang. Alan nisa'i bima faddalallah. Okay, tuan-tuan baca sekejap. Alan nisa'i bima faddalallah. Okay, sekali lagi. Alan nisa'i bima faddalallah. Yang senang ya. Nah, jadi kalau tuan-tuan dah biasa yang senang ni, tuan-tuan tak payah baca, tak payah ulang macam tu. Dia senang terus hafal, terus ingat dalam otak kan. Okay, yang susah ar-rijalu qawwamun dengan ba'dahum ala ba'd. Bermakna ya, tuan-tuan perkataan yang senang separuh dah, 50% daripada baris tersebut ya. Yang susah pun 50% ya, 50%. Okey, sekarang step yang kelima, lihat perkataan yang susah. Tuan-tuan jangan hafal dulu. Saya tak suruh hafal lagi. Tuan-tuan tengok je ya. Tengok saja, jangan hafal. Kalau tuan-tuan hafal memang tak jadi cara ni. Jangan hafal dulu ya. Tuan-tuan tengok je. Alan nisa'i bima faddalallah. Ai, senang. Ha, ya? Dia dah terus secara automatik dia ingat. Ya? Okey, yang susah. Yang susah tuan-tuan tengok je. Ha, tengok je. Ya? Jangan hafal, tengok je. Oh, macam ni tulisan dia. Oh, roh. Ar-rijalu qawwamuna. Oh, ar-rijalu qawwamuna. Ar-rijalu qawwamuna. Oh, okey. Mana yang susah lagi? Ba'dahum ala ba'd. Okey, ba'dahum ala ba'. Oh, macam ni. Oh, tulisan dia. Tuan-tuan cakaplah sendiri. Macam saya cakap seorang je. Tuan-tuan cakap, oh, macam ni tulisan dia. Oh, okey, simpul-simpul. Oh, okey. Kemudian, tuan-tuan tutup kejap. Tutup. Smartphone tu tak payahlah offkan pula. Tutup, okey. Perkataan yang senang tadi apa? Alan nisa'i bima faddalallah. Senang. Yang susah tadi, yang pertama apa? Ar-rijalu qawwamuna. Okey, ulang sekali lagi. Ar-rijalu qawwamuna. Ar-rijalu qawwamuna. Okey, dah hafal? Okey, yang susah, yang kedua. Ba'dahum ala ba'd. Okey. Wah, untung tu. Okey. Okey, untung tuan-tuan ya. Kalau ni menara ke sini je. Jadi untung tuan-tuan kalau blackout pun tuan-tuan boleh baca sebab dah hafal kan. Okey. Yang kedua susah tadi, ba'dahum ala ba'd.
Okey, ingat yang susah pertama tadi apa? Ar-rijalu qawwamuna. Yang susah kedua, ba'dhum ala ba'd. Okey, dah hafal belum? Oh ya, dah hafal. Saya belum suruh hafal lagi. Okey, cuba gabungkan. Ar-rijalu qawwamuna. Yang senang, alan nisa'i bima faddalallah ba'dahum ala ba'd. Ish, dah hafal. Ish, senang saja. Okey, kemudian tuan-tuan baca secara bertajwid pula. Jangan baca sekali harung panjang-panjang tu. Potong. Jadi yang rangkap pertama susah, rangkap kedua senang, rangkap ketiga susah. Okey, potong-potong. Kita baca sama-sama secara bertajwid. Ar-rijalu qawwamuna. Okey, jangan sambung, jangan sambung. Mna, pendek. Okey, yang senang, alan nisa'i bima faddalallah. Okey, tarik nafas. Okey, sambungan yang payah tadi, ba'dahum ala ba'd. Okey, ulang sekali lagi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallah. Sambung yang payah. Ba'dahum 'ala ba'd. Okey. Kemudian bila tuan-tuan dah dah tajwidnya dah betul apa semua, tuan-tuan cuba gabungkan semua. Cuba-cuba, tak dapat jangan stres. Memanglah kita cuba kan. Tak semestinya betul, tak semestinya dapat. Okay, kita cuba. Satu, dua, mula. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Dah dapat pula Ustaz. Ini ada chance saya hafal 30 juzuk 2 tahun ni Ustaz. Sekali lagi tuan-tuan. 1, 2, 3. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Okey. Sekarang ni kita masih berfikir-fikir. Weh, yang payah, yang senang, yang susah, yang payah kan? Okey, kemudian kita baca sambil santai-santai. Jangan stres. Ar-rijalu qawwamuna 'alan. Apa lagi apa? Jangan stres. Jangan. Kita baca lemah lembut saja. Okey, cuba kita baca santai-santai saja. Tak dapat kita tengok Okey. Jangan tengok dulu Okey, cuba kita baca sama-sama santai-santai saja. 1 2 3. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Tuan-tuan nak buat lagu macam-macam pun boleh. Lagu Bayati boleh, Hijaz boleh, macam-macam semua boleh. Nanti tuan-tuan kita aturkan belajar Taranum pula Jadi bila kita baca kita tak stres. Kita baca sempo je, cool je mata Sekali lagi. 1, 2, 3. Alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Habis. Siapa yang dapat angkat tangan? Angkat je lah, saya tak tanya tuan-tuan. Angkat je. Alhamdulillah boleh dapat Tapi saya belum belajar ilmu baca dalam hati lagi Tapi apa senyap itu maksudnya redor maksudnya tuan-tuan hafal lah Begitulah caranya menghafal cara menghafal Jadi kalau payah dalam satu baris satu nafas, tuan-tuan potong saja Macam kita baca tadi, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Okey. Lepas tu bila kita dah hafal, tuan-tuan jangan ingat besok kita ingat lagi, tak. Tuan-tuan hafal sekarang ni dia masuk kat short term memory je, dekat bau sikit. Jadi bila tuan-tuan dah hafal macam tu, tuan-tuan jalan kaki naik kereta, tuan-tuan nak start engine tu, tuan-tuan balunlah baca. Sebelum tidur baca lagi Jadi dalam solat sunat pun tuan-tuan cuba baca lepas sembahyang sunat tu, tuan-tuan baca. Bila dah lengkap satu ayat, tuan-tuan baca dalam sembahyang sunat macam tu. Kalau tuan-tuan nak baca dalam solat fardu, boleh, saya boleh tarik tuan-tuan ke depan jadi imam baca ayat ni insya-Allah. Okey. Dah hafal ke belum tuan-tuan?
InsyaAllah, alhamdulillah. Dah hafal ke belum? InsyaAllah. Begitulah dia tuan-tuan, step yang pertama, T yang pertama, iaitu tahfiz. Tahfiz dari sudut kita membaca tajwidnya. Dan yang kedua, tahfiz kita menjaga cara kita menghafal. Boleh tuan-tuan? Boleh faham tak cara dia? Okey, alhamdulillah. Ha, habis. Ha, belum habis kuliah lagi. Ha, baru saya buka buku saya ni pula. Ha, okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Okey. Kita tengok pula yang T yang kedua, iaitu tafsir. Tafsir. Yang mana surau kita ada ustaz-ustaz yang ajar tuan-tuan mengenai tafsir. Tapi bila tuan-tuan dengar je kan, bila dengar je tanpa tuan-tuan ada rasa apa perlunya belajar tafsir ni, jadi tuan-tuan akan dengar macam saya juga, saya akan dengar time terlampau mengantuk, saya tidur, tuan-tuan pun tidur sama saja, saya dan tuan-tuan pun lebih kurang sama. Lepas tu kita balik huha-huha, dah lupa besok apa benda ustaz ni tanya. Tengoklah balik Facebook yang dirakamkan ni kan. Itu gunanya Facebook ni juga kan. Dapat kita ulang kaji balik. Tapi bagi orang yang ulang kaji. Kalau orang tak ulang kaji, maka dapat pahala. Apa, malaikat mendoakan siapa yang berada dalam majlis ilmu, malaikat mendoakan rahmat keampunan. Itu yang kita dapat. Tapi mengenai apa tuntutan yang Allah SWT nak kita buat dalam Quran, kita masih tak dapat lagi. Okey, T yang kedua ialah tafsir. Tafsir ayat yang kita hafal tadi, ayat yang pertama, baris yang pertama, kita tengok perkataan apa yang kita dah tahu maknanya. Ar-rijal, tahu ke tak tahu? Tak tahu. Tahu, oh tahu. Siapa yang tahu? Ar-rijal maksudnya lelaki. Habis. Qawamun, alamak ustaz, kalau qawamun tak common ni, maksudnya jarang jumpa. Okey, jarang jumpa tak apa, biarkan dulu. Alan nisa, apa maksud nisa? Perempuan. Tentang lelaki dan perempuan. Apa benda ni? Ar-rijal lelaki, an-nisa perempuan. Habis. Bima faddalallah. Faddalallah apa maksud faddalallah? Fadilat. Faddalallah apa maksud? Kurniaan. Oh payah ustaz. Oh ni okey. Payah tak apa. Ba'dahum payah juga. Semua payah. Hanya dua saja yang senang. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ar-rijal lelaki, an-nisa perempuan. Satu hari ya tuan-tuan belajar dua perkataan, tuan-tuan ingat. Kalau kita belajar 10 kali belajar, berapa perkataan? 20 perkataan. Ya, insya-Allah kalau umur saya panjang, umur tuan-tuan panjang ya, sepanjang tahun ni saya cuba sampai beberapa pertemuan nanti, tuan-tuan boleh dapat 80% daripada satu baris. Maknanya kalau ada 10 perkataan, tuan-tuan boleh dapat 8 terjemahan dia. Hari pertama kita dah dapat 2. Okay, cuba tuan-tuan tengok ar-rijal qawwamun 'ala nisa ni, kita masuk satu perkataan lah. 'Ala nisa bima faddalallah ba'dahum 'ala ba'd. Lebih kurang 1 2 3 4 5 6 7 8 lah. 8. 8. Okay, kalau 8 tuan-tuan dapat 2. 2 daripada 8 lebih kurang berapa? 20% ya, 25%. Lebih kurang berapa persen? Lebih kurang macam tu ya. Jadi insyaAllah target saya, tuan-tuan boleh dapat 80%. Kalau 10 perkataan, tuan-tuan boleh dapat 8. Okey. Tafsir dia ar-rijal an-nisa. Ar-rijal lelaki, an-nisa perempuan. Ingat tuan-tuan ya, ar-rijal lelaki, an-nisa perempuan. Minggu depan bulan depan pula. Bulan depan ingat tak ingat saya pun tak tahu. Okey, bulan depan kita jumpa, tuan-tuan jangan lupa. Kalau boleh tuan-tuan tulis perkataan ni, tuan-tuan letak dekat cermin depan tuan-tuan tu, belakang road tag tu tuan-tuan letak ar-rijal dan nisa. Setiap hari tuan-tuan bawa kereta, tuan-tuan akan ingat ya. Okey. Lepas tu apa terjemahannya lagi? Qawwamun. Apa maksud qawwamun? Qawwamun ni maksudnya pembimbing, penolong, apa lagi? Penjaga dan sebagainya lah. Boleh. Bima faddalallah, bima apa maksud bima? Dengan apa faddalallah, yang Allah Subhanahu taala kurniakan ataupun lebihkan fadilat solat, kelebihan solat macam tu faddalallah, yang Allah telah lebihkan ba'dahum ala ba'din, sebahagian mereka daripada sebahagian yang lain. Apa maksud
barisan yang kita hafal tadi, lelaki, orang lelaki ialah pelindung, pembimbing ke atas kaum wanita. Dengan sebab apa? Dengan sebab Allah Subhanahu Wa Taala melebihkan orang lelaki ni, ya, ba'dahum ala ba'd, sebahagian mereka ke atas sebahagian yang lain. Okey, apa maksudnya? Allah Subhanahu Wa Taala melebihkan kaum lelaki berbanding kaum wanita. Sebab utamanya ialah orang lelaki dijadikan sebagai pemimpin, pelindung, pengawal kepada kaum wanita, kaum wanita. Ha, boleh faham tuan-tuan ya? Boleh faham ya? Ha, okey. Dengan sebab apa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala secara fitrahnya telah menjadikan orang lelaki ni lebih daripada orang orang perempuan. Lebih yang macam mana nanti baru kita masuk tafakur nanti. Maksud tafakur ni apa maksud kelebihan? Kelebihan dari sudut mana? Ya, apa yang dimaksudkan Allah lebihkan orang lelaki daripada perempuan? Orang perempuan rasa, alamai, kita ni sentiasa dikemudiankan. Eh tak, lady first saja kan. Orang perempuan ni lebih diutamakan ya. Tapi kita kata lelaki ni Allah kurniakan kelebihannya berbanding perempuan. Apa dia ya? Okey. Kemudian seterusnya, barisan yang nombor dua tu, wabima anfaqu min amwalihim, dengan sebab Allah Subhanahu Wa Taala ya melebihkan kaum lelaki ni, dengan sebab antara tugasan orang lelaki ni anfaqu min amwalihim, dia kena memberikan apa, belanja, infak daripada harta mereka untuk untuk perempuan. Ha, okey, habis tuan-tuan. Kita akan bincang hari ini dua baris itu sahaja. Ada masa lagi ya. Okey. Dari sudut tafsirnya yang kedua ni ialah tafsir bagaimana cara kita mentafsir ya. Kita tengok kitab-kitab tafsir dan kita tengok terjemahan dia macam mana, pentafsirannya macam mana. Lebih-lebih lagi kalau ayat-ayat yang mutasyabihat, yang sama-sama kita tak faham ayat ni apa maksud dia ya. Barulah kita tengok kitab tafsir. Okey. Pada ayat ni, apa yang tuan-tuan faham setakat ni ialah lelaki sebagai pemimpin kepada perempuan. Okey. Jadi, kita masuk step yang ketiga ialah tafakur pula. Okey. Lelaki ialah pemimpin, pelindung kepada perempuan. Okey ya. Okey, kita fikir pula. Tuan-tuan pun kena fikir ya. Okey. Pelindung dari sudut apa ni? Kita kena fikir. Sebab dalam ni tak ada cakap. Jadi kita kena fikir. Orang lelaki melindungi perempuan. Ada hak-hak perempuan yang orang lelaki ataupun suami ni kena tunaikan. Antaranya apa? Tuan-tuan kena fikirlah. Kena sebutlah. Kena bagi pada saya. Saya akan senaraikan. Antaranya apa tuan-tuan? Lelaki, suami ni kena buat apa yang pertama ni? Nafkah. Ini tuan-tuan kena berfikir sendiri. Nafkah. Betul, nafkah. Lagi apa lagi? Kalau saya buat macam ni, insyaAllah tuan-tuan tak tidur. Jadi kalau tuan-tuan tidur, saya tanya dia nanti. Okey. Memberi nafkah. Lagi apa lagi? Kita lelaki. Kita kena jaga isteri kita. Apa lagi? Nafkah. Okey, nafkah. Tempat tinggal, pakaian, apa semua tu kita masuk juga dalam nafkah. Nafkah perbelanjaan dari sudut makan minumnya, dari sudut apa tempat tinggalnya, dari sudut pakaiannya, semua kita masukkan dalam nafkah. Apa lagi? Giliran. Ini baru sekahwin satu. Pendidikan. Okey, pendidikan betul. Pendidikan sama ada ilmu fardu ain untuk diri isteri kita ataupun perempuan sendiri ataupun untuk masyarakat kan. Memberi pendidikan dari sudut fardu ainnya, dari sudut akhlaknya, dari sudut bagaimana interaksi isteri dengan ahli keluarga kita, macam mana kita itu lama. Masa dah habis. Pendidikan yang ketiga apa lagi? Apa
maruah, okey, suami kena beri pendidikan kepada isteri bagaimana cara menjaga maruah si suami, maruah keluarga, maruah kedua-dua keluarga, mentua dan keluarga sendiri. Itu hak suami, apa, tugas suami. Yang ketiga, apa lagi? Lagi tiga je lah, tak payah banyak, masa pun dah habis. Azan dulu, Haji boleh azan Haji. Terus orang, nanti orang tak dengar. Azan dulu je. Azan, azan. Tuan-tuan, insyaAllah kita sambung sikit 5 ke 10 minit . Ini pertemuan yang pertama, sebab saya kena terangkan beberapa step . Ataupun beberapa cara untuk kita faham. Nanti insyaAllah bulan hadapan, nanti saya akan cara menghafal saya tak payah ulang balik. Tuan-tuan dah tahu . Nanti kita akan cepat . Okey. Jadi tuan-tuan dah berfikir pertama sekali, suami mesti beri nafkah kepada isteri. Yang kedua, suami mesti memberi pendidikan kepada isteri perempuan . Kemudian apa lagi? Fikir lagi. Kita nak tiga je. Okey, antaranya kita mesti berikan perlindungan kepada si isteri. Okey, maknanya kita dah dapat
yang tak ada dalam Al-Quran ni, ya, dalam ayat tu kita dah berfikir apa tugas lelaki sebagai qawwamun, sebagai pemimpin, sebagai pelindung, sebagai pengawal. Okey, antaranya tiga. Dia banyak lagi tapi kita fikir untuk masa yang singkat ni tiga. Apa? Yang pertama beri nafkah, yang kedua pendidikan, yang ketiga perlindungan. Habis. Ini bab tafakkur. Jadi bagaimana dari sudut tadabbur pula? Jadi tadabbur, kita relatekan apa yang kita dapat tadi, kita tengok diri kita ni, tengok keluarga kita ni. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita lihat balik, ayat tu, adakah kita ni yang lelaki, si suami ni, telah betul-betul melaksanakan amanah dia yang Allah Subhanahu Wa Taala cakap melalui ayat ni, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwahim. Yang lelaki, ayah-ayah dan macam Allah Subhanahu Wa Taala yang berada dalam surau ni, kita ni dah laksanakan belum tugas kita untuk memberi nafkah yang terbaik untuk isteri, dah ke belum? Ini tadabbur. Tuan-tuan kena renung, adakah kita dah laksanakan ke belum? Kalau kita belum laksanakan dengan cara yang terbaik, nanti di akhirat nanti Allah tanya satu persatu tuan-tuan. Ayat-ayat yang macam Allah SWT tak lepas. Takkan lepas. Jadi bagaimana kita nak tadabbur dekat sini? Kita dah tahu. Jadi nak tak nak kita tengok balik, ya Allah, aku ni suami, contohlah dah banyak banyak perkara-perkara yang kita tak tunaikan, ya Allah. Malam ni aku dah tahu, ya Allah, aku sebagai suami yang pertama kena jaga nafkahnya kepada si isteri. Ya, nafkah ni banyak, ya. Ada nafkah zahir, ada nafkah batin dan sebagainya. Dari sudut nak jaga, ya. Kemudian yang kedua, kita dah fikir tadi statementnya, lelaki si suami mesti memberikan pendidikan kepada si isteri. Tuan-tuan, ayah-ayah yang dirahmati Allah SWT, sebagai tadabbur ayat ni, kita sebagai kaum lelaki ni dah berikan ke, dah buat apa, dah sediakan ruang ke kepada isteri, kepada orang perempuan ini untuk menuntut ilmu, dah bagi ke belum? Kalau sudah, alhamdulillah. Kalau belum, ya Allah, tuan-tuan, ayah-ayah yang dirahmati Allah, si suami semua ni, tuan-tuan, kita semua yang lelaki akan ditanya oleh Allah SWT satu persatu, dah ke belum? Tuan-tuan jawab sendirilah. Kemudian yang ketiga, tuan-tuan, ayah-ayah ni, lelaki, kita dah beri ke perlindungan kepada yang perempuan, isteri-isteri ni, bagi ke perlindungan ke tidak ni, sempurna ke tidak? Allahu Akbar, tuan-tuan jawab. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan lebih lama menjalani kehidupan berbanding saya. Saya ni separuh umur tuan-tuan. Tuan-tuan bayangkan ketika kita naik kereta naik kereta kat highway tu, hujan, wiper hujan, kita dalam kereta senang je. Tuan-tuan, apabila kita pandang ke kiri lah, orang naik motor, tengok orang naik motor tu tuan-tuan, orang naik motor dia punya apa, plastik tu apa, terbang. Tengok. Ya Allah, bukan lelaki naik motor tu, perempuan naik motor. Ya Allah. Waktu petang, dan kita boleh terfikir orang perempuan ni naik motor dalam keadaan kena hujan buat apa? Ya. Secara asasnya dia balik daripada kerja, tuan-tuan. Nampak? Ya. Tuan-tuan bila lihat macam, ya Allah, kita cakap ya Allah, perempuan bukan tugasnya untuk mencari nafkah, bukan. Perempuan, kalau boleh kita muliakan perempuan ini, isteri-isteri berada di rumah. Tapi dalam keadaan masyarakat, ataupun sistem kehidupan kita dah berubah, ada yang tak kena dan sebagainya, maka yang isteri-isteri, yang perempuan ni terpaksa bekerja. Terpaksa bekerja, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah SWT. Apatah lagi kalau si suaminya dapat duit gaji, kemudian daripada duit tu dia buat benda-benda yang sepatutnya cukup untuk bagi nafkah kepada isteri dan anak-anaknya berpada-pada lah.
Tetapi dia gunakan duit itu untuk dirinya sendiri sampai mengabaikan isteri dan anak-anak. Ah, yang ni ya Allah. Tak habis tanya besok. Tak habis tanya di akhirat besok. Contoh. Contoh. Susu anak. Susu anak. Susu anak dah habis. Kalau kita sebagai minta maaf, ini sensitif. Contohlah. Contoh kita ni macam contohlah, kita seorang yang kita isap rokok. Ini sensitif sikit tapi nak cakap jugaklah . Contoh ni. Jadi tuan-tuan akan beli susu anak ke Pampers anak ke tuan-tuan beli rokok tu? Pampers anak alhamdulillah. Tapi ada yang beli rokok dulu. Ustaz kalau tak isap rokok menggigil, ustaz demam, langsung tak kerja, langsung tak dapat gaji. Oi, alasan dia pula. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, andai kata duit itu cukup untuk nafkah isteri dan anak-anak, tetapi kita belanjakan untuk benda yang lain, kepentingan diri sendiri, tuan-tuan kita ni lelaki, suami-suami akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala panjang lebar, tak lepas Allah Subhanahu Wa Taala masukkan campak dalam neraka, ya Allah. Tuan-tuan fikir ya, kita sama-sama fikir ya. Okey. Dari sudut yang kedua, pendidikan. Bagaimana kita mendidik, membimbing isteri kita menjaga emosi. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, berapa ramai ya, yang kita ni berborak, berbicara ya, berkongsi-kongsi apa pandangan dengan isteri. Ada tak kita buat? Kalau ada, alhamdulillah. Kalau tak ada, itulah yang menyebabkan isteri akan cari kawan perempuan yang lain untuk membawang. Tuan-tuan bayangkan kalau si isteri kita membawang, pap, adakah keaiban kita, kemungkinan besar keaiban kita pun isteri kita akan cakap pada orang lain. Nanti saya akan cerita mengenai surah Yusuf. Bagaimana berita ataupun cerita isteri Malik ni, isteri pembesar ni, dia goda Nabi Yusuf kan? Macam mana orang perempuan kengkawan dia boleh tahu? Adakah Nabi Yusuf cerita? Adakah tak? Orang perempuan yang cerita. Nanti saya akan cerita satu masa. Jadi emosi orang perempuan ni, dia lebih suka bercerita, berkongsi cerita. Cerita pasal ular sawa kena langgar pun dia nak cerita juga. Macam-macam dia nak cerita. Tapi kalau kita tak dengar, tak pasang telinga dengar apa semua ni, kita buat kerja kita ni macam pamer on tengok baca buku sejarah tengok. Jadi isteri kita nak bercerita, dia akan bercerita dengan siapa? Dia mesti nak bercerita juga. Dia akan bercerita dengan orang lain. Kalau ditanya, suami kau kat rumah macam mana? Kau ni bercerita dengan aku je. Letih telinga aku dengar. Alah, suami aku dia buat apa? Duduk dia baca surat khabar je. Aib si suami telah keluar daripada rumah. Apa hukum yang isteri menceritakan keaiban suami tadi? Nah, kita pula tak uruskan isteri, kita juga terlibat. Allahu Akbar. Sesama fikir. Banyak lagi tapi kita tutuplah setakat tu saja. Jadi cara yang keempat ialah tadabbur. Pertama, kita dah baca secara bertajwid tahfiz tadi dan kita cuba menghafal. Kemudian yang kedua, tafsir. Kita tengok makna-makna yang kita dah faham. Kemudian kita buka tafsir-tafsir yang mudah untuk kita faham. Yang ketiga, kita fikir pula. Kita fikir. Macam tadi kita dapat tiga perkara. Sebagai pemimpin, kita dapat tiga. Iaitu suami pemberi nafkah, suami menyediakan pendidikan dan suami melindung si isteri. Dalam surah At-Tahrim kan, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum, pelindung daripada api neraka. Jadi dah dapat macam tu, yang keempat pula kita dah tadabbur untuk diri kita sendiri. Jangan kita tengok orang. Ya Allah, aku ni secara yang nafkahnya aku dah sempurnakan belum? Dah sempurnakan belum? Allah, kalau belum, minta maaf dengan isteri. Minta isteri redakan. Kalau tak redha, akhirat besok kena tanya satu persatu. Kita dah beri ke ruang pendidikan kepada isteri, Allah belum, minta redha, minta maaf dengan isteri, abang ya, minta maaf, redakan. Jadi buka ruang untuk isteri ya, pergi belajar.
perlindungan, perlindungan dari sudut apa, mental, emosi dan sebagainya, tuan-tuan menyediakan, ya. Kalau tuan-tuan, ya, macam itulah, ya, perlindungan dari sudut fizikal, dari sudut mental emosinya, dari sudut maruah si isteri, kita kena jaga baik-baik. Jadi itulah dia bagaimana kita berinteraksi dengan Quran melalui 4T, tahfiz, tafsir, tafakur dan tadabbur. Sampailah bab tadabbur yang kena praktikkan tadi, barulah daripada hasilnya daripada 4 yang ini, barulah kita rasa ayat Quran ni betul-betul memimpin kita ke arah jalan yang Allah SWT redai. Ha, ya. Boleh tuan-tuan, ya? Masa pun dah habis, ya? Tambahan masa 5 minit. Okey, jadi tuan-tuan boleh tutup Quran. Kita ulang balik. Nanti kita lupa. Okey, kita ulang. 1, 2, 3, potong-potong dulu, ya. Potong yang susah pertama, yang senang ke tengah-tengah, yang susah hujung. Okey, 1, 2, 3. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd. 3. Kemudian kita sekali lagi, jangan potong, ya. Kita sambung daripada awal. 1, 2, 3. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Habis, tuan-tuan dah hafal apa kesimpulan ayat itu. Lelaki kita ni, suami ialah pemimpin, pelindung kepada si isteri. Apa yang kita fikir tadi, ada 3 kategori ataupun 3 bab yang kita kena buat. Nafkahnya, pendidikannya, perlindungannya. Tadabbur yang kita dah buat, adakah nafkah kita dah sempurnakan untuk isteri? Allah belum. Kita minta maaf, minta redha, kita buat yang terbaik. Yang kedua, adakah dari sudut pendidikannya kita dah sempurna? Alamak, belum lagi. Kita pun sibuk. Kita bagi masa, izinkan isteri untuk pergi belajar. Dan yang ketiga, perlindungan. Alamak, dari sudut fizikal, mental, emosinya, kita tak lindung isteri. Kita menyebabkan isteri terdedah dengan membawang dengan kawan dia. Ya Allah, isteri, saya minta maaf, ya. InsyaAllah abang akan sentiasa menjadi pendengar yang setia. Jadi insyaAllah 3 step yang ini, moga-moga tuan-tuan dapat manfaat, ya. Jadi itu saja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bisabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna min ahli al-Quran. Ya Allah, engkau jadikan kami ahli al-Quran. Wa ja'alna min hamalatil Quran. Ya Allah, engkau jadikan kami hamba-hambamu yang dapat menanggung amanah al-Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Selamatkan kami daripada azab api neraka-Mu, ya Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.